Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, selesai umrah yang kedua. Kita dalam fatrah menuju pulang ke Hotel Ulayan Al-Haram, ya. Beli ya makanan, ya. Beli makanan bungkus, kan? Memandangkan di hotel dah habis makanannya. Lagi sejam nak masuk waktu solat fardu asar. Ramai yang sedang menuju ke Masjidil Haram. Namun dia tak seramai nak waktu maghrib lah, kan? Kalau waktu maghrib tu lagi ramai. Sebab malam, kan? Ni siang masih lagi panas apa semua. So kita pulang semula ke Hotel Ulayan, ya. Banyak burung-burung merpati ni. Makan burung, ah, 5 rial. Suasana petang agak sederhana lah, ha? Di sekitar Masjidil Haram, laluan masuk apa semua ni dah lah terlalu ramai, ya. Apa suci tu bis? 1:15. Iya, Najib Os. Alhamdulillah. Mudah-mudahan segala pelaksanaan ibadah umrah kita terima oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Hmm.
Luar ni untuk keluar je. Untuk masuk tidak boleh. Melainkan mereka yang duduk di Makkah Tower kan. Laluan ni dah ditutup untuk orang yang nak ke masjid, kena pergi ke Darut Tauhid ke hujung sana. Hanya boleh keluar daripada masjid boleh. Nak ke masjid tidak dibenarkan. Ya. Minyak-minyak urut. Macam jualan ada ya. Ini jam-jam boleh jual tapi ori ataupun tidak, wallahualam. Okey tuan, sampailah kita di Hotel Olayan. InsyaAllah jumpa lagi pada video yang akan datang ya. Salam sayang, salam mesra daripada bumi Mekah Al-Mukarramah. Allah selesai umrah kita.